pahala lebih. Faham tak? Pahala lebih. Bukan macam kita ni lah, macam kerja aku. Kalau ada orang tu dapat usin lebih, cuma dia dapatkan usin lebihan tu lah. Kata itu. Tapi sahabat, kalau orang itu ada dapat membuat pahala lebih, berpikir itu cuma mana bukan dapat macam dia. Ini mesti ditanamlah sifat tadi cuma ni. Jadi apa yang kata Aisyah? Aisyah ini istri Nabi. Ada satu kisah tu, Aisyah ini minta doakan oleh Nabi. Dia kata Nabinya, dia katanya, wahai Rasulullah, doakanku. Nabi pun angkat tangan. Wah, ya Allah, ampunkanlah dosa Aisyah yang telah lalu, yang akan datang, yang dibuatnya secara sembunyi, yang dibuatnya secara terang-terangan. 4 perkara. Yang berdoa siapa? Nabi. Bayangkan, kalau Nabi berdoa, dada hijab, dada penutup, langsung direct kepada Allah SWT. Siapa yang gembira kan? Aisyah pun gembira. Sekalinya kata Nabi SAW, wahai Aisyah, happy kau kan? Awallah. Soalan dia orang sudah nampak cepu mas. Dia kata Aisyah, memang aku happy. Dia tahu apa dia? Doa yang sama ku doakan untuk umatku setiap kali lepas sembahyang. Setiap kali lepas sembahyang. Apa doanya tu? Ya Allah, ampunkanlah dosa umatku yang telah lalu, yang akan datang, yang dorang buat secara terang-terangan, yang dorang buat secara nyata dan jelas. Sampai cuma itu sekali. Setiap kali lepas sembahyang Nabi doakan. Berapa kali Nabi dibuat sembahyang? Yang pasti 5 kali. Selebihnya dah kata dia tahu. Itu kecintaan Nabi SAW kepada umat ini. Ini juga aku malah berfikir ulang ni. Kenapa, apa hikmah di sebalik kenapa kita ni diwajibkan menunaikan ibadah haji ini ke Makkah? Patah aku mikirkan kenapa. Wallahu a'lam lah. Mungkin saja, bukannya kita ini secara Islamnya, kita ini dipanggil Islam keturunan. Anda payah mana ada? Kebanyakannya lah. Kalau seorang mu'alaf ataupun orang yang baru masuk Islam, mungkin ada cabarannya, mungkin ada bangsa-bangsanya lah, atau ada. Dan saya sendiri pernah melihat di Brunei sendiri, orang yang masuk Islam ini kena pulaukan, karena anggap sebagai anak terhaka, atau ada. Tapi bagi orang yang Islamnya itu Islam keturunan, yang terpayah kata dia mengucapkan lagi ada majlis, ucapkan asyhadu an la ilaha illallah, kata ni cabaran itu ada, macam seolah-olah kata ni menerima duit tanpa usaha lah. Jadi antara hikmah Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita ni menunaikan ibadah haji di Makkah dan di Madinah itu, mungkin Allah alam bisawab untuk kita ni melihat cemana pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Kita dibayangkan datang ke sana, okey, ceritanya kan Nabi SAW ini mula-mula ia di Gua Hira. Okey, bis kita pernah ke Gua Hira lihat cemana tingginya, subhanallah, tingginya kan. Okey. Lepas satu cemana Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke Gua Sur, kan hijrah kan hijrah pun sama tinggi. Kita dibayangkan lepas satu kita ni on the way daripada Madinah ke Makkah, bayangkan Nabi berhijrah berdua hanya sama Sayyidina Abu Bakar berjalan menuju ke Madinah. Ataupun yang jalan yang Nabi ambil itu jalan paling jauh. Faham? Paling jauh ini Makkah di bawah sini, ini Madinah. Sepatutnya ia akan berjalan dari Makkah ini naik saja ke atas. Sepatutnya ini tidak turun dulu ke bawah. Kenapa turun ke bawah? Supaya orang Quraisy indah mensyak, indah mendapati ke dia, turun dia dulu ke bawah. Turun baru yang naik balik ke pusing. Bukannya jalan biasa, jalan padang pasir. Biasanya orang Makkah ia akan lalu jalan pantai, lalu jalan Jeddah atau pantai sana lalu. Ini tidak, jalan padang pasir lalu. Bayangkan itu. Jadi apabila kita datang ke sana, mungkinlah boleh kita menghayati sedikit sebanyak pengorbanan
macam mana Nabi SAW itu berdakwah. Jadi ada rasa nikmat Islam itu. Jadi kadang-kadang ini diri sendirilah. Kadang-kadang rasanya macam apa tu bukan sembahyang. Ada kadang-kadang terfikir, itulah. Okay, ada terfikir benar pula atau syaitan. Tapi itu tu kita disambung. Okey, apa lagi? Hikmah, hikmah. Banyak bersatu haluan dalam meninggikan syariat Islam, menjalin hubungan erat sesama masyarakat Islam, bergandeng bahu menegakkan agama Allah, membina semangat ukhuwah dan kasih sayang. Kita pernah mendengar satu pulau depan Borneo ini namanya Natuna. Pernah mendengar? Enggak pernah mendengar? Natuna. Pulau itu depan Sarawak. Ada kubur, dia kata orang itu ada makam kerabat dia di sana, Brunei punya. Kayaknya kenapa saya cerita pasal itu? Semasa saya naik haji itu, saya berjumpa dengan orang Natuna ni, pasal berkaitan menjalin hubungan kan, berkawan. Tanya berkawan, bertanya-tanya. Sekali dia bercerita, ya di Natuna ada satu makam kamu punya rajanya. Ya kan? Cerita. Itu hikmah kita ni, antara hikmahnya lah untuk kita ni menunaikan ibadah haji, saling kenal mengenal. Ada bangsanya di sana macam-macam. Di sini mana banyak kan? Tapi kalau di sana ada bangsa Afrika, betul. Yang kedelapan tuan Afrika. Apalagi bangsa Maghribi, India, China, Kyrgyzstan, Uzbekistan. Kalau tawaf jangan dilawat tu bangsa-bangsa orang tu. Kalau tawaf, ya semasa tawaf ada beberapa yang disebut apa bangsanya, diorang suka membuat cucu tren. Tahu cucu tren? Kereta api panjang ya, berpegang tangan. Tidak dapat diputus tu kita. Tidak dapat diputus. Pernah sekali aku, saya di sini satu tren, saya istilahkan tren satu tren, sini satu. Kerja aku di mana? Tengah-tengah. Apa tu ni? Tengah-tengah dia habis, cuma ni tu lah. Tidak dapat bergerak. Jadi apa buat? Sabar. Okey. Seterusnya, fadilat ibadah haji. Banyaklah fadilat ibadah haji ini. Peluang menuju redha Allah, ini penting. Kadang-kadang kata dia ni di sini macam dia kata ni kurang feel. Kurang zoknya kurang. Kata ni kan mau ada orang kadang-kadang setengah orang mau bertaubat atau nyampe tu di Makkahnya itu waktunya tu. Tapi lain tu belum dibuatnya. Berkabar tu belum di sana. Ibadah haji ini membuka peluang bertaubat, bermaaf-maafan dan memperbaiki diri untuk mencapai haji mabrur. Kalau bertaubat itu urusan kita ni dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun bermaaf-maafan tadi, bermaaf-maafan tadi ia bersangkut paut dengan sesama manusia. Kita ni hindari daripada salah dan silap sama manusia. Itu biasa. Jadi ini peluang kita ni kan minta maaf. Kalau kita lihat lagi susunan Allah Subhanahu wa taala bulan-bulan atau bulan Syaban. Start daripada Syaban lah. Syaban, lepas Syaban apa? Ramadan. Lepas Ramadan, Syawal, baru dah Zulqa'dah, Zulhijjah. Lihat keempat bulan itu. Ramadan dulu, Syaban dulu. Syaban ini macam-macam ganjaran dia. Disunatkan puasa apa semua itu ni. Bersedia untuk masuk bulan Ramadan. Di bulan Ramadan kan tadi pun beribadah, apa itu ni, membersihkan diri daripada dosa-dosa. Masuk bulan Syawal, kita ni dituntut untuk berjunjung ziarah dan sebagainya sesama. Minta maaf tak apa semua itu ni. Lepas itu, baru tak Allah Subhanahu wa taala melagau lanjutannya ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Silakan. Selepas apa? Selepas bersih daripada dosa bulan Ramadan, selepas kita ni sudah bermaaf-maafan semasa bulan Syawal. Gunakan peluang itu insya-Allah. Jadi untuk mendapat haji mabrur anda belum payah. Ada para ulama mengatakan simple saja. Jaga mulut saja. Tapi subhanallah, bukan jaga mulut tadi. Apa
apalagi pada waktu tu apa namanya, pada waktu yang macam di Mina tu, ya Allah, Allah saja yang tahu. Nanti lagi cerita pasal Haji Mabrur, insyaAllah. Yang kedua, peluang memerhatikan keagungan Allah. Jadi merasai kebesaran Allah melalui ibadah haji di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, berdoa di Raudah serta ziarah ke tempat bersejarah di Tanah Suci. Okey. Kalau kita ni lihat ni di Makkah tu mana? Cuba terbayangkan Kaabah tu. Ia dibuat zaman Nabi Ibrahim alaihissalam sampai hanya ada masih. Sepatutnya bangun masuk dalam World Book Record kata apa namanya tu? Apa namanya ni? Bangunan paling lama. Tapi pernah ada rubuh. Ada zaman sebelum Nabi SAW menerima wahyu pertama, Kaabah itu sempat rubuh. Apa ni? Rusak. Pasal apa? Pasal banjir. Sekali apa terjadi, orang pun bergotong royong, orang kaum Quraisy ini bergotong royong membangun semula Kaabah itu. Kaabah itu sebenarnya asalnya bukannya bentuknya segi macam kiblat. Dia ada yang U itu apa? Dipanggilnya Allahumma shalli ala Muhammad. Apa namanya? Bukan multazam. Si. Hijr Ismail, ya Allah, kenapa aku lupa? Hijr Ismail yang Sia itu. Sia itu sebenarnya sebahagian daripada Kaabah. Yang habis kita tawaf masuk ke sana, ada kan lorong tu. Masa kami awal datang tu kosong tu lapang, boleh masuk suka-suka ni. Ya dah masa tawaf tu, kalau nampak kosong arahan itu kan arah Hijr Ismail itu, jangan bis kita ya. Shortcut ni dapat batal tawaf. Nomor 3, peluang untuk kafarah dosa. Okey, sama menghapuskan dosa. Yang keempat, peluang untuk menikmati rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Menikmati rahmat Allah melalui doa, penghormatan, ziarah makam Rasulullah dan para syuhada